Selamat pagi Nasir. Selamat pagi. Okay, hi. So, selamat datang kepada semua. Kita bersama lagi sekali untuk program Go Big with Digital. Pulihkan perniagaan semasa wabak pandemik COVID-19. So, saya Aiza daripada MadCap World and I'm a mobile application developer company. I'm here dengan Nasir. So, let me see. Nasir, what is your full name, Nasir? Sorry. It's not Nasir Habizar. My full name is Muhammad Nasir Habizar. Oh, Hafizah ya? Yeah. Okay. Yeah. So yang saya dah kenali Nasir ni agak lama lah. Zaman dulu kita kan. Okay, but before we start that, let me talk about the sponsor for this program, NPC, di bawah Digital Productivity Nexus. So DPN is driven by the private sector, led by Yang Berbahagia Datuk Wei Chuan Beng. So DPN's role is to increase the awareness and adoption of sector level initiatives to empower enterprises by allowing them to develop and disseminate digital adoption and tools to boost productivity and to foster knowledge sharing through productivity experts for breakthrough results. Okay, so we are also here with NEF. So NEF ialah Persatuan Usahawan dan Industri ICT Bumi Malaysia. So myself and Nasir, we are both part of NEF. Okay, so tajuk hari ni ialah Business Continuity in the Wake of COVID-19. So bagaimana kita nak meneruskan bisnes. Seperti yang kita tahu, Nasir daripada Jom Parkir ataupun dalam bahasa Inggeris Jom Parking. Right? So, so Jom Parking we know dengan adanya COVID-19 MCO dan sebagainya, orang pun tak adalah bergerak banyak sangat. So how is Jom Parking doing during this COVID-19? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning untuk semua. Okay, pertama sekali sorry about rambut rambut TKP. Tak nak apa-apa lah kan. Okay, so untuk kami di Jom Parkir sendiri, sebab kita ada terlibat langsung dalam bisnes ataupun perusahaan parkir. Dan semenjak PKP dikuatkuasakan iaitu pada 18 Mac yang lalu, kita highly affected sebab disebabkan oleh bila kita ada PKP, maka user ataupun pengguna tidak keluar rumah, tidak dibenarkan sama sekali untuk keluar rumah dan maka dengan ini tidak ada orang yang akan menggunakan perkhidmatan parking contohnya. Tidak ada orang pergi ke malls dan juga di parkir-parkir di tepi-tepi jalan dan sebagainya. Dan maka dengan ini bisnes kami memang highly impacted dan dari segi collection ataupun revenue syarikat menurun sebanyak lebih kurang 95%. Memang highly affected disebabkan oleh pengguna tadi tidak keluar rumah dan ini merupakan sesuatu cabaran bagi kami memandangkan kita tidak rely ataupun kita tidak menjangkakan perkara ini boleh berlaku disebabkan oleh perancangan kami pada tahun ni, maknanya tahun lepas kita dah buat perancangan untuk tahun 2020, kita menjangkakan tahun 2020 merupakan our year, maknanya is year of our untuk kita growth, untuk kita expand our services, bukan sahaja di Malaysia dan juga dua negara yang kita dah plan dan benda ini terpaksa di slow down kan disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini lah. Jadi maka ianya merencatkan juga pertumbuhan ataupun growth syarikat kami lah. Okay. Jadi apakah perancangannya sekarang? Macam did you do something in between? Are you like pivoting your business ke? Apa you buat sekarang? Okay, itu soalan yang bagus sebab kita tak nak macam bila kita ada satu masalah, kita just nak terima saja masalah tersebut. Maksudnya okay, kita COVID ataupun pandemik tak boleh apa-apa contohnya kan. So as an entrepreneur kita harus
kena sentiasa mencari ruang dan peluang bagaimana kita untuk mempertingkatkan dirilah. So contohnya macam tadi, kalau kita kata kita ada masalah dan macam mana kita nak overcome masalah itu. Ya, sebab kita tak boleh nak salahkan keadaan, ya, sebab ini berlaku secara global, ya, dan bukan sahaja di Malaysia. Satu dunia menghadapi masalah ini dan kita tengok di negara-negara luar lagi hebat dia punya dia punya impact dia. Ya. Jadi apa kami buat di Jom Parkir adalah pertama sekali kita masa ini kita gunakan, dia kita boleh panggilkan masa rehat lah. Masa rehat maksudnya masa rehat untuk kita explore the market. Kita gunakan sebaik mungkin masa ini untuk kita improvise sistem kita. Kita menambah features yang baru. Contohnya sebelum ni tiada dan kita akan tambah. Jadi macam seolah macam sebelum kita kembali berperang, kita membuat persediaan. Masuk persediaan dari sisi sistemnya, dari segi keperluannya, dari segi SOP-nya, dari segi pengurusan kaki tangannya. So kita akan buat persiapan. Tapi sedikit kelebihan kami sebab kita berasaskan online transaction ataupun cashless solution. Kita walaupun berada dalam keadaan PKP, dengan ditambah dengan teknologi yang sedia ada, kita masih boleh membuat persediaan seperti contohnya apa yang kami buat, kami masih membuat business development. Maksudnya kita masih mencari peluang-peluang terbaru untuk kita kembangkan kawasan kita. Seperti contohnya kita bulan lepas kita baru saja buat presentation di Bangladesh secara maya lah, so maknanya kita present kepada potential partner kita ataupun potential klien kita di Bangladesh dan alhamdulillah mereka menunjukkan minat untuk menggunakan perkhidmatan kita dan kalau tiada arah minta mungkin dalam bulan 6 ataupun bulan 7 perkhidmatan ini akan dilancarkan di sana lah, di Bangladesh. Jadi maksudnya di sini kita tidak boleh menunggu sahaja sebab peluang tidak akan datang setiap kali. Jadi kalau peluang itu datang sekali, kita kena grab. Jadi kita tak boleh nak tunggu diam dan kita kena harus cari jalan supaya macam mana kita boleh improvise. Dan saya yakin ada juga di kalangan pengusaha ataupun entrepreneur yang membuat pivot, maksudnya dari segi sebelum ni membuat servis lain ataupun perkhidmatan lain. Because of PKP ni maknanya mereka tidak boleh melancarkan ataupun melaksanakan perkhidmatan mereka terpaksa bertukar kepada perkhidmatan lain lah. Ini salah satu inisiatif, tapi bagi kami di Jom Parkir sendiri, selain daripada kita memperbaiki sistem kita juga ada membuat inisiatif untuk BCP. BCP maksudnya macam mana kita nak dapatkan additional income yang baru selain daripada parkir. Jadi dengan cara ni kami berkolaborasi dengan startup yang lain. Seperti contohnya apa yang kita tengah usahakan sekarang, kita berkolaborasi untuk kita membuat perkhidmatan insurans yang berkaitan dengan COVID-19. Jadi kita berkolaborasi dengan startup kat sana ataupun DriveMark. Seperti contohnya disinfection. Ini salah satu servis. Sebab contohnya macam kita di Jom Parkir, kita mempunyai melebihi 400,000 pengguna yang menggunakan perkhidmatan kita dan 95% pengguna-pengguna kita mempunyai kenderaan masing-masing, dan di antara mereka mempunyai melebihi satu kenderaan. Jadi kita mempunyai melebihi 400,000 database kenderaan dan bila kita berhadapan dengan COVID-19 ini, selagi kita tidak dapat vaksin, dan selagi itulah kita akan mempunyai memerlukan perkhidmatan disinfection ini. Dan untuk kami, mungkin kami boleh fokuskan kepada pemilik-pemilik kenderaan. Contohnya mereka mungkin dari masa ke masa ingin memastikan kenderaan mereka bebas daripada COVID-19, daripada virus tersebut. Jadi mungkin mereka akan buat disinfection. Dan juga selain itu kami juga bekerjasama dengan startup yang lain juga untuk membuat penjagaan kereta, kenderaan. Seperti contohnya dalam keadaan PKP ini, kebanyakan kereta kita tidak bergerak. Mereka berada di rumah saja, kenderaan kita berada di rumah dan
bila kenderaan tersebut tidak enjin tidak dihidupkan dalam masa tempoh yang lama, kemungkinan besar bateri kita akan kong ataupun bateri kita akan tidak berfungsi dengan baik dan kita memerlukan perkhidmatan bateri services contohnya. Jadi itu pun kita bersama dengan startup lain. Jadi ini adalah ekosistem yang kita bina di Jom Parkir sendiri supaya kita mempunyai additional income selain daripada parking itu sendirilah. Okay, menarik. So maksudnya Nasir, if I summarize, so the first thing you buat ialah bila kita ada masa yang sebegini, kita improve our services. Yep. That's first step. Second step ialah kita tengok siapa partner-partner yang kita boleh bekerjasama, and then we look at that as an additional income. Yep. Right? Okay, excellent. Sebab kan masa I jumpa you first time tu, you bekerja dengan sebuah telco. Jadi apakah yang menyebabkan daripada bekerja tiba-tiba nak jadi usahawan? Okay, so sebenarnya saya bekerja, first job saya bekerja di salah sebuah syarikat telekomunikasi, antara yang terkenal jugalah. Saya start mula kerja saya rasa tahun 94, lama dah. So dan saya terlibat di dalam value added services, dan dalam value added services ni kita memerlukan creativity, dan apa yang disebutkan dalam value added services pada ketika itu, pada teknologi zaman itu, kita menggunakan teknologi IVR ataupun interactive voice response, jadi dan teknologi pada itu kita boleh mendengar ataupun mendapatkan maklumat news dan sebagainya menggunakan talian telefon, kita maknanya kita pakai fixed line, kita akan pakai line circuit switch, kita call nombor tersebut dan kita dengar maklumat tersebut lah. Dan pada ketika itu saya terlibat dalam bidang development lah, sebab saya ada development team, saya programmer asalnya, dan saya melihatkan pada ketika itu content provider, ataupun CP. Content provider adalah individu ataupun organisasi yang mengeluarkan proposal ataupun mengutarakan proposal kepada syarikat telekomunikasi untuk dipasarkan, dan mereka ini making tons of money. So banyak sangat duit yang pada ketika itu yang saya nampak. Sebabnya pada fikiran saya tengok senang sangat untuk dapat duit. Maknanya they just come out the proposal, zero cost, most of them zero cost, walaupun ada juga yang keluarkan iklan sendiri, tapi kebanyakan zero cost. Mereka keluarkan proposal, mengatakan hantar kepada marketing team, marketing breakthrough, marketing kata proceed, dan kamilah yang akan bertanggungjawab untuk membangunkan perkhidmatan tersebut hingga dilancarkan lah. Dan setiap bulan mereka mendapat pulangan, dan saya rasakan this is satu yang menarik. Cuma pada ketika itu kita tidak mempunyai pertama kekuatan sebab kenapa kekuatan kita tak ada, sebab kita tak ada knowledge. Mungkin kita tahu macam mana nak buat programming, tapi untuk kita menyediakan satu perkhidmatan yang komplit ataupun penuh, kita perlu tahu banyak benda, dari segi communication skill, PR-nya, marketingnya, salesnya, dan everything. Dan of course modal juga main satu peranan yang penting, dan of course pada ketika itu masa mula-mula bekerja memang tidak ada modal langsung lah. Jadi pada tahun 2002 syarikat mengeluarkan peluang untuk BXS, dan pada ketika itu saya rasakan ini satu peluang yang baik untuk saya untuk mencuba, maksudnya kalau tak jadi then kita balik bekerja lah. Jadi saya bertemu dengan bos saya, pada ketika itu adalah Dr. Mazlan Abbas, favorite CEO sekarang ni. Saya bercakap kepada Dr. Mazlan, saya cakap, Dok, saya nak berhenti kerja, saya nak ambil BSS lah maksudnya. Dan dia kata, kenapa pula? Dia kata, ni you antara orang yang kita nak retain of the company. Jadi saya cakap ke dia, saya nak cuba buat bisnes lah, Dok, kan? Mana tahu kalau boleh berjaya. Dan doktor kata, since kalau you nak buat bisnes, dia benarkan lah. Dan sejak itu saya mencubalah. Dan bukan sesuatu yang mudah untuk untuk memulakan perniagaan, disebabkan oleh pertama sekali kita mempunyai banyak kekurangan, dan
saya pada ketika itu compare dengan saya pada keadaan sekarang ni boleh kata 180 darjah perbezaannya ya. Pada saya masa saya bekerja di Celcom, saya seorang yang quiet ya, sebab because of the nature kerja kita hari-hari kita berkomunikasi dengan komputer ya, jarang dengan orang ya, maksudnya kita buat programming, most of the time kita spend untuk buat programming, dan disebab itu kita kurang PR skill, communication skill memang kita out lah ya. Jadi bila kita keluar kita nak buat bisnes sendiri, kita mempunyai banyak halangan-halangan ya. Pertama sekali dari segi komunikasi, takut nak jumpa orang ya, memang takut nak jumpa orang ya. Bila tiba-tiba nak kena buat presentation ataupun nak meeting, memang takutlah pada itu ya. Disebabkan oleh juga sebab pengalaman saya sendiri, sebab kita boleh kata kind of single founder lah pada ketika itu ya. Jadi sangat sukar ya, disebabkan oleh semua keputusan ataupun kebanyakan tindakan yang kita kena buat sendiri. Walaupun kita ada tim pada itu, tim tak ramai pun ya, tapi sesuatu yang sukar ya. Banyak cabaran-cabaran yang kita hadapi. Okey, antara cabaran yang pertama sekali yang kita hadapi adalah dari segi track record ya. Saya pernah buat presentation di satu institusi ya, kita ceritalah tentang produk kita, apa kita boleh buat, idea kita sebagainya. Bila tanya satu soalan yang saya tak boleh jawab adalah can you tell us about your experience, your company experience ya. Of course lah, mungkin pada ketika mungkin syarikat boleh tumbuhkan dalam sebulan 2 bulan, memang kita tak ada pengalaman ya, kita tak ada experience. Dan saya katakan pada mereka bahawa saya kata syarikat sendiri tidak pernah ada pengalaman, tapi saya sendiri sebagai seorang yang bekerja di syarikat tersebut, kita telah buat beberapa services, tapi sangat sukar sebab mereka takut ya, because startup ni lah, maksudnya kita what if kalau contohnya syarikat itu tidak bertahan lama ya. Ini antara risiko-risiko yang harus dihadapi ataupun diterima oleh pelanggan kita lah ataupun partner kita ya. Tapi alhamdulillah kebetulan masa tu bila kita keluar, kita buat services berkenaan tentang mobile content ya, tentang ringtone, wallpaper, operator logo. Masa tu tak ada smartphone lagi ya. So kita start dengan itu, alhamdulillah kita berada dalam masa yang sama, masa yang tepat, masa dan keadaan yang betul lah. Jadi salah satu kriteria untuk kita berjaya lah saya rasa ya, kena pada masa yang betul lah ya. Walaupun tak 100% correct, sebab kita tahu banyak juga startup yang berjaya dalam masa mereka lancarkan produk-produk mereka ketika berada dalam keadaan kemelesatan ekonomi ya, tapi bagi kami percaya kita berada di landasan betul, sebab masa tu teknologi tu tengah naik ataupun trend tu tengah naik, dan kita alhamdulillah kita berjaya sehinggalah bisnes tersebut sebab sunset lah, bila sunset dan kita kena cari satu solution yang baru, dan kita explore kepada mobile application development pada tahun 2012 dan juga kita buat banyak application untuk orang lain. Kemudian tahun 2015 kita lancarkan perkhidmatan kita sini, iaitu drone parking di Dewan Bandar Kumpul. Bermula dengan di BKL, kita buat pilot test di Taman Tun Dr. Ismail pada ketika itu, dan sehinggalah hari ini ya, kita berkembang ke beberapa tempat dan sebagainya. Okay, so maksudnya you did all kinds of things before Jom Parkir lah? Yes, banyak pengalaman pahit manis, jatuh bangun di dalam perniagaan ya, dan kita hadapi. So banyak juga yang kita belajar ya, daripada setiap peristiwa tersebut lah ya. Sangat banyak pengalaman yang kita belajar, dan saya rasa pengalaman ni sangat penting untuk kita sebabkan oleh kita belajar daripada experience dan kita pernah lalui tersebut, dan kita rasa sesuatu yang kita dah hadapi, kita rasa akan lebih berhati-hati dan masa akan datang lah. Sebab kita tak nak contohnya macam jatuh di lubang yang sama 2 kali dan 3 kali sebagainya lah. Itu yang kita try elakkan lah. So mungkin kali kedua kita cuba elakkan sikit lah, walaupun mungkin tak 100%, mungkin kita cuba sejaga upaya kita untuk mengelakkan lah. So adakah Jom Parkir masih just one single founder, ataupun did you expand your team ke macam mana? Okay, jadi of course kita kena, macam saya kata tadi, kita kena belajar dari kesilapan ya. Kita tak nak macam benda tu akan sentiasa menghantui kita dan masa akan datang, sebabnya kita mempunyai cita-cita yang besar ya. Cita-cita besar maksudnya kita bukan hanya untuk
jadi champion di negeri sini, tapi kita nak juga contohnya sesuatu yang dibanggakan sekurang-kurangnya di arena Asia Pasifik contohnya, ya. Jadi dengan itu kita tidak boleh mempunyai single founders, ya. Jadi kita harus mempunyai satu pasukan yang kukuh supaya pasukan ini dapat membantu kita dalam melaksanakan apa jua yang kita nak buat dalam masa akan datang lah. Jadi kita berasa bertuah juga dengan assistance yang kita dapat, pengalaman kita dapat, ya, melalui beberapa accelerator programs yang kita lalui pada tahun 2000, bermula dengan 2017, ya. Kita banyak masuki accelerator program, ya. Seperti contohnya kita masuk Magic Gap Global Accelerator Program. Kita masuk juga program daripada Cyberview Living Lab Accelerator Program. Kita juga masuk di dalam Cradle Coach Program, ya. Dan juga terakhir tahun lepas kita masuk juga dalam Selangor Accelerator Program ataupun ACP, ya. Kenapa kita masuk program-program ni? Kita masuk program ni sebab kita pertama sekali yang kita nak adalah untuk kita belajar, ya. Sebab kita tahu kita tak expert, kita perlu belajar. Dan kalau kita belajar, kalau kita ambil kelas-kelas yang biasa, dia melibatkan kos yang tinggi, ya. Mungkin satu kelas RM4,000-5,000, ya. Yang kita mungkin tak ada wang sebanyak itu. Jadi dengan melalui accelerator program ni kita dapat belajar, kita dapat mentor-mentor yang bagus, yang dapat kita berkomunikasi, ya, belajar dari mereka macam mana mereka menguruskan mungkin startup mereka dan sebagainya, ya, pengalaman mereka mungkin dia bekerja di syarikat biasa sebagainya. Ini yang kita dapatlah. Dan yang kedua yang kita selalu leverage adalah dari segi visibility, ya. Ini antara benda yang saya rasa penting untuk startup sebab sebelum ni macam cakap, sebelum ni kita takut, ya, malu nak jumpa orang dan sebagainya. Tapi sebenarnya bila kita buat sesuatu perkhidmatan ataupun services, kita perlukan visibility, ya. Disebabkan oleh kita tidak mempunyai kos yang besar untuk kita buat branding, exercise, untuk kita buat marketing, letak billboard sana sini, kita tak ada kos yang besar tersebut. Maka kita leverage on accelerator program ni. Sebab antaranya mereka akan membuat contohnya hebahan-hebahan di media-media sosial, di majalah-majalah dan sebagainya, dan ini kita dapat leverage lah. Jadi dapat bantu kita sebanyak untuk kita memperkembangkan, dan dari situ juga kita juga ada dapat dana daripada Cradle, ya. Alhamdulillah kita dapat CIT 500 daripada Cradle, dapat bantu kita, dan dengan dana-dana ini kita dapat membentuk satu pasukan, ya, bermula daripada 5 orang. Alhamdulillah pada ketika ini kita mempunyai 24 orang pasukan dan terdiri dari pelbagai department lah. Kalau dulu mungkin seorang dua orang je yang ini, dan now kita ada, contohnya kita ada department finance, HR, admin, business development, tech dan sebagainya. So dan juga founding sendiri kita bertambah, maknanya kita ada management team kita sendiri yang, dan untuk pengurusan ataupun setiap keputusan tu kita boleh buat bersama, berbincang semua sebelum kita decidekan keputusan, dan ini dapat banyak membantu kami lah. Okay, so then cakap pasal funding dan sebagainya kan, so what is your opinion? Adakah kita, macam I heard that you start dengan DBKL, adakah kita cari customer dulu baru kita cari funding, kita cari funding dulu baru kita cari customer? Apakah langkah kalau kita startup yang baru start, apa kita betul buat? Okay, dia sebenarnya dia bagi saya lah, ini antara persoalan chicken and egg, mana satu datang dulu. Sebab ada yang mengatakan mereka kata sistem dulu, application dulu datang dan baru customer datang, ya. Dan ada yang mengatakan dia dapat klien dulu dan bawakan customer datang. Jadi kami di Jopakir sendiri, kami adalah satu perkhidmatan yang mempunyai two side of customers, ya. Customer pertama atau pelanggan pertama adalah dari segi local council ataupun operator parkir, ya. Dan satu lagi customer adalah consumer ataupun pengguna, ya. Jadi kita harus mengimbangi kedua-dua benda lah. Tapi untuk kami rasakan bahawa kita perlu mula ada satu sistem dulu, ya. Sebab kita perlu ada sistem, sebab kita perlukan traction, ya. Kalau kita buat pitching dan sebagainya, kita buat fundraising sebagainya, kita perlu ada salah satu komponennya adalah traction. Traction ni pada kami terbahagi pada dua lah, maknanya kawasan, liputan dan juga pengguna, ya. Dan pada ketika itu kami
siapkan sistem dulu. Sebab tu kalau kita tengok dari segi sebelum kita lancarkan perkhidmatan kita perlu ada MVP, minimal viable product, sebab kita tak nak shock sendiri. Sebab pernah berlaku pada kami. Ini antara pengalaman-pengalaman yang kami lalui lah. Banyak kali langgar dinding, jatuh longgang dan sebagainya. So kita tak nak shock sendiri sebab pengalaman kita dahulu kita pernah buat satu perkhidmatan atau services, dan kita rasakan macam perkhidmatan tersebut bagus dan kita tak nak wawarkan kepada umum, kita takut nanti orang copy idea kita. Jadi apa kita buat, kita develop perkhidmatan tersebut dalam masa jangka yang panjang juga, lebih kurang setahun juga saya rasa. Dan bila kita lancarkan, kita beranggapan bila kita lancarkan, oh this is lah, maknanya orang akan pakai servis kita lah. Tapi benda tu tidak berlaku. Sebab bila kita lancarkan dan kita dapat feedback dari customer yang kebanyakan negatif lah, dan kita rasakan memang tak sesuai dan kita terpaksa scrap terus dan start dengan benda yang barulah. Jadi ini antara benda yang kita kena hadapi juga. Jadi untuk kita, pengalaman kami adalah kami siapkan dengan sistem yang minimum dulu. Jadi untuk di BKL, kami bangunkan sistem tersebut berasaskan mobile application. Sekitar dalam 6 bulan kita start Januari 2015 dan kita pilot test Julai 2015 lah. Dan of course produk ini ada 100% produk yang kita bina di dalaman, di syarikat sendiri menggunakan tenaga anak-anak muda tempatan. Mereka ni ada di antara mereka yang masih belajar, kita ambil sebab mereka berminat, mereka punya passion yang tinggi, kita ambil dan kita latih antaranya dan kita dapat keluarkan produk tersebut. Dan of course bila produk pertama kita lancarkan, produk sendiri mungkin banyaklah bugs ataupun perpijat. Jadi kita dari situ kita akan menambah baik perkhidmatan tersebut dari masa ke masa sehinggalah hari ini. Dan kami rasakan pelancaran di BKL tersebut ataupun TD tersebut ada salah satu titik tolak berkami, sebabnya kalau ikutkan perancangan kami harus lancarkan menggunakan teknologi SMS bukannya apps. SMS dulu. Kita dah buat sistem SMS dah, kita dah buat siap-siap. Patutnya kita lancarkan di Putrajaya. Malangnya sebab mungkin dari segi teknologi ni ada, boleh guna pakai, tapi mungkin dari segi kesesuaiannya, maksudnya adakah perkhidmatan tersebut user friendly, itu salah satu benda yang kita kena tengok. Sebabnya kita tak nak macam again buat satu produk yang short sendiri, kita rasakan kita orang teknologi, kita anggapkan orang lain pun sama dengan kita, tak semestinya. Jadi contohnya SMS ni, kita pengguna tersebut harus menggunakan command yang betul. Contohnya mungkin kena masukkan command dia, contohnya di BKL space, contohnya parking space, TTDI. Jadi tak semua pengguna yang boleh ingat, especially pengguna yang first time. Jadi susah melancarkan, kita terpaksa scrap juga, kita tukar pada mobile lah, dan dari situ kita kembangkanlah sampai ke hari ni lah. So di BKL ni agak terkenal dengan susah nak masuk. Macam ni boleh dapat masuk ke di BKL? Okay. Okey, memang betul bukan saja di BKL, sebenarnya kebanyakan organisasi yang besar, JLC, even PBT sendiri, mereka memang takut untuk berurusan dengan startup, sebabnya mereka tak nak macam startup tersebut, contohnya lepas 6 bulan dah tak ada dah. Ini antara feedback yang kita dapat, dan bagi saya rasakan benda itu sesuatu yang kita harus tangani ataupun kita harus kita harus saut cabaran tersebut. Pengalaman saya sebelum kita buat Jom Parkir ni, saya ada pengalaman juga. Kita present kepada sesuatu universiti, masa tu SMS ini antara feedback yang dikatakan. Dikatakan oleh ataupun feedback yang diberikan oleh pelanggan ataupun partner tersebut, beliau mengatakan bahawa jangan buang masa. Dia kata you punya solution ni macam tak really convincing. Dia kata might as well you cari kerja. Tapi saya tidak mengatakan ya atau tidak, saya just diam saja. Tapi dalam hati saya cakap, insyaAllah satu hari nanti saya akan buktikan yang kita boleh percaya. Tapi of course benda tersebut tidak akan mudah lah. Kita kena betul-betul hard work, kaji betul-betul, tak tidur malam contohnya, mungkin tidur tak. So kena sacrifice lah, kita punya time, most of the time untuk kita bangunkan, kita nak buktikan sesuatu kan. Jadi itu memerlukan masa lah. Dan
pada kami salah satu strategi untuk kita berjaya bagi saya adalah kita harus berkolaborasi. Ya, sebab kita tahu kita tak kita bukannya mahir dalam semua bidang. Ya. Jadi untuk di BKL ni kita berkolaborasi dengan parking operator yang mendapatkan tender di BKL tersebut lah. Jadi tugas kami adalah support dari segi teknologi, ya, maksudnya dari segi mobile application ni. So dari segi kutipan seperti normal menggunakan perkhidmatan parking operator tersebut, tapi untuk perkhidmatan menggunakan aplikasi mobile, mereka menggunakan perkhidmatan juru parking lah. Ya. Ini salah satu cara untuk kita break the barrier. Maksudnya bila kita masuk ataupun bila kita masuk dalam sesuatu tender tersebut, maknanya kita berada di belakang mereka, dan mereka sebab mereka punya pengalaman yang luas, ya, mereka telah membuatkan projek-projek yang lain seperti contohnya sebelum ni, jadi very convincing, dan kita hanya satu portion saja, dan mereka juga memerlukan kita, ya, pada ketika itu. Jadi kita saling memerlukan antara satu sama lain, dan kita menjalankan tugas masing-masing lah dengan sebaik mungkin supaya kita dapat lancarkan dan kita jaga dari segi kualiti, dari segi rungutan pelanggan, kita menambah baik sistem dan semasa dan sebagainya. Ini salah satu cara yang untuk kita berjaya lah. Dan formula ini kita menggunakan sehingga ke hari ini. Ya, maksudnya di mana sahaja kita keluar ataupun kita pergi dengan kita approach customer kita, kebanyakan kita berkolaborasi dengan partner-partner. Ya, partner-partner kita ada partner di Malaysia contohnya, dan kita juga ada partner-partner di luar negara. Seperti contohnya kita buat di Saudi, kita ada partner Saudi, di Sri Lanka ada partner Sri Lanka, di Bangladesh ada partner Sri Lanka dan sebagainya. Ya, sebab kita tak boleh buat sendiri. Antaranya because of pengalaman, yang keduanya because of cost. Ya, cost juga memberikan satu peranan yang penting, sebabnya bila kita nak buat semua benda, of course kita memerlukan kos yang besar, tim yang besar contohnya, ya, kita perlukan contohnya business development yang hebat contohnya, dan teknikal yang hebat sebagainya, ataupun banyak marketing dan sebagainya. Jadi kita cuba kurangkan sebabkan oleh kapasiti kita sebagai startup, dan kita leverage, kita berkolaborasi dengan pemain-pemain industri yang lebih mahir lah dari kita. Okay, menarik ni. So macam mana kita nak tahu, okay, in the first phase, macam mana nak cari partner tu, satu. Lepas tu bila kita dapat partner tu, macam mana kita nak tahu apakah business model yang kita akan buat dengan partner tu. Adakah dia akan keluarkan duit, kita akan invest kat dia ke, ataupun apakah cara kita nak gerakkan partnership tu bila dia berada di luar negara especially. Okay, formula untuk dapatkan business partner ni saya rasa tak ada formula kot. Sebabnya kami menggunakan teknologi kaedah cuba jaya, try and error. Ya, sebabnya kita tak boleh macam nak letakkan kalau contohnya partner tu besar, automatik dia terima kita dan sebagainya. Tidak. So kami mempunyai banyak pengalaman di situ. Maknanya kaedah cuba jaya, kita cuba saja, maknanya kita approach. Pertama sekali kita kena tahulah siapa yang kita approach. So dalam industri kami approachkan parking operator, sebab mereka adalah syarikat yang diberi konsesi oleh PBT ataupun local councils untuk manage ataupun untuk mengusahakan operasi parkir ini, ya. Dan itulah satu partner yang kita harus approach lah. Yang keduanya mungkin building owner ataupun pemilik bangunan, ya, mall dan sebagainya. Itu yang kita approach juga lah. Tapi kebanyakan kita banyak approach parking operator lah. Dan approach ni pun ada melalui approach kita sebab kita mungkin melalui kawan-kawan kita approach, ya. Contohnya kita kenal A kenal B dan sebagainya. So kita cuba, dan pertama sekali kita kena tunjukkan, kita kena convincekan sistem kita ni dah berfungsi, dah boleh pakai, ya. Itu salah satu perkara yang penting, sebabnya mereka tak kenal kita. Contohnya jom parkir, siapa jom parkir ni, kan, pada peringkat awal lah, ya. Mereka tak kenal. Jadi apa yang kita buat adalah kita approach satu dan kita tunjukkan, okay, produk ni boleh buat ni, dan ini kelebihan produk ini, dan ini keistimewaan produk ni, ya. Jadi dengan cara itu kita dapat tunjukkan kelebihan kita, dan mereka tunjuk bila kita demo live, itu salah satu penting lah.
kita demo live, kita bukan cakap saja sebab kebanyakan orang cakap je kan, kita boleh buat ni tapi tak ada kan. Tapi kita demo live, kita tunjukkan okay, this sistem ni mereka convince, dan setelah itu kita dapat bekerjasama dengan mereka, dan dari segi business model dia, sebab antara kriteria yang kami rasakan bahawa kita perlu ada satu business model yang menarik kepada mereka. Sebabnya kalau kami fahamkan dari segi bisnes parkir ini, mereka ni macam seolah macam kita ingin pada mereka seolah kita ingin makan kek, kek, ada kek tu, so maknanya kita nak slice of the cake. Jadi maksudnya kita nak go into the market dan kita harus memberikan sesuatu yang menarik lah, supaya mereka boleh terima. Jadi apa yang kita buatkan, kebanyakan business model yang kita buatkan, kita membuat dengan cara zero business model, zero upfront cost. Maknanya tak ada cost yang terlibat. Maksudnya sistem kita dah sediakan, boleh pakai terus, tidak ada start fee ataupun introduction fee yang kita harus mereka harus bayar sebagainya untuk menggunakan servisnya. Dan yang keduanya adalah kita hanya berasaskan business model kita berasaskan revenue sharing sahaja. Maksudnya maksudnya kita hanya ada revenue sharing. So kita membuatkan business model, maknanya bila ada transaction baru kita share. Kalau tak ada transaction tak ada. Jadi maknanya masing-masing menjaga kos masing-masing. Of course kita pun ada kos kita dan pakai tersebut punya kos mereka, dan bila ada transaction barulah kita share. Kalau tak ada transaction tak ada share. Jadi dengan cara ini mereka rasa sesuatu yang sesuai, mereka rasakan sesuatu yang sesuai, dan inilah antara benda yang mereka pakai sampai ke hari inilah. Okay, so then maybe you can show us a bit about this deck, how does the Jom Parkir punya system work. Kalau you boleh share lah, so kita tahu. Dan to the audience, kalau ada apa-apa soalan yang kita nak tanya kepada Nasir, sila letakkan dalam chat, live chat. Okay, boleh. Saya ada sediakan slide tapi tak banyak lah, dalam 1-2 page. Okay, saya boleh sharekan. Sebab mungkin kebanyakan pengguna ataupun user tak tahu apa yang kita buat sebenarnya, apa yang Jom Parkir dia buat sebenarnya. Okay, dan saya dah sharekan di screen sekarang ni slide ataupun produk yang kita ada, mungkin boleh di live kan. So jadi inilah produk-produk Jom Parkir, dan saya rasa kebanyakan pengguna sehingga ke hari ini mereka mungkin beranggapan kita ada satu produk saja, which is Jom Parking saja. Sebenarnya Jom Parking ada satu produk pertama yang kita lancarkan macam saya cakap tadi pada tahun 2015 Julai. Selain daripada Jom Parking, kita juga ada produk-produk lain untuk support the ecosystem, sebab kita nampak dari semasa ada keperluan untuk kita mengadakan produk-produk yang lain supaya dia mempunyai satu penawaran yang menarik dan boleh diterima pakai oleh partner kita, sama ada parking operator dan juga level controller ataupun PBT. Selain daripada Jom Parking, kita ada Jom Force. Jom Force ni adalah enforcement system yang digunakan oleh enforcer ataupun penguasa parkir lah. Seperti contohnya bila kita bila kita buat pembayaran parkir, jadi macam mana pengguna nak tahu bahawa pembayaran tersebut telah berlaku atau tidak, ataupun macam mana penguasa nak tahu? Sebabnya bila dia buat transaction, dia tak ada receipt, tak ada apa, kita tak ada letak apa kat dashboard kereta. Bila kita dapat transaction, kita just masukkan kita punya plate number kereta lah, contohnya ABC 123. Dan apabila penguasa datang pada kenderaan tersebut, penguasa akan scan plate number tersebut, contohnya ABC. Daripada ABC itu menggunakan perkhidmatan Jom Force,
daripada sistem tersebut akan memberitahu ABC3 telah membuat pembayar parkir sehingga contohnya jam 11 pagi ataupun kereta tersebut tidak membayar parkir dan sebagainya. Maka dengan itu mereka boleh menggunakan compound, compound dan dicetak melalui pencetak mobile dan diletakkan di wiper lah, Kemudian yang ketiga, kita mempunyai produk John Valley. John Valley ni adalah kegunaan valet services ataupun untuk parkir valet. Sebabnya pada ketika ini kebanyakan valet menggunakan kertas, paper and pen, dan secara manual. Jadi apa proses yang mereka harus lakukan adalah pertama sekali mereka menggunakan receipt ataupun kertas. Di akhir shift tersebut mereka terpaksa key in sales collection pada hari itu di dalam Excel contohnya. Dan kadang-kadang benda tu delay sebab kadang-kadang ada sampai 2-3 hari disebabkan oleh mereka yang berada di lapangan ni tidak mahir menggunakan Excel dan sebagainya, mungkin dari segi limited of tak ada notebook sebagainya, itu antara benda yang mereka hadapi. Dan keduanya dari segi masalah yang dihadapi adalah kita nak mengurangkan dari segi leakages ataupun kebocoran income. Jadi dengan menggunakan John Valley Sell Retail ni dapat terima pakai oleh penguasa John Valley, penguasa Valley, dan mereka menggunakan perkhidmatan ni dan mereka merasakan sesuatu yang menarik yang memudahkan kerja mereka. Sebab dari segi reportingnya dikeluarkan secara automatik, tidak perlu menggunakan manual system dan sebagainya lah. Dan ni telah digunakan banyak meluas lah. Kemudian dan seterusnya kita ada job on board. Job on board ni kita kolaborasi, kita tagkan dengan off state lah ataupun parkir dalam bangunan. Maka contohnya bila pertama kali mereka tidak mempunyai aplikasi job parking, kita benarkan mereka masuk, kita akan bagi receipt dalam bentuk QR code. Dan selepas mereka masuk, mereka akan install application dan scan QR code tersebut untuk dapatkan active parking lah. Kemudian kita ada job agent. Job agent ni dia sedikit sama dengan John Valley, digunakan oleh agent. So agent tersebut boleh dilantik oleh sama ada parking operator ataupun PBT. Mereka boleh menjual contohnya parking harian, pas bulanan, berbayar compound dan sebagainya, menggunakan satu sistem yang digital. Dan sama juga konsep dia, maknanya setiap transaksi tersebut dimasukkan dalam sistem dan secara automatik. Dan kemudian semua ini digabungkan dalam bentuk jom data lah. Kemudian kita juga ada statistik dan jom stat lah. Ini antara the whole ekosistem yang kita ada di Jom Parking ni lah. So maknanya kita cover end-to-end solution lah, bukan saja aplikasi Jom Parking sajalah. Okay. So which one of this is the biggest revenue bringer? Okay, of course buat masa ni Jom Parking is the biggest revenue contributor, disebabkan oleh kebanyakan pengguna menggunakan perkhidmatan ni, dia mass pada users, jadi dan kita jangkakan dalam masa akan datang juga Jom Parking akan mendapat sambutan yang hangat, sebab visi kita adalah kita ingin jadikan Jom Parking ni satu produk yang boleh diguna pakai di seluruh Malaysia. Itulah objektif kita ataupun cita-cita kita lah yang kita sedang usahakan semenjak daripada 2015 hingga hari ni lah. Okay. Alright. So then ada satu soalan telah masuk, soalan cepu Mas. Bila Jom Parking boleh tembusi semua PBT, especially di Selangor? Sebab dia rasa leceh nak pakai Smart Selangor app, dia lebih suka pakai Jom Parking. Adakah ni soalan hangat-hangat? Okay, ini soalan yang cukup hangat. Yes, dan kita sedia maklum dan ini juga sebenarnya apa yang kita usahakan untuk pengetahuan pendengar ataupun kita sedang usahakan untuk memasuki pasaran Selangor. Sebenarnya dari peringkat awal sebelum kita lancarkan di BKL, kita telah approach. Pada ketika itu di Selangor punya 2 parking operator yang menguruskan parkir di Selangor lah. Kedua-dua syarikat ni kita dah approach, dan dia bila kita approach parking operator ni, dia bukan sesuatu yang mudah, dia memakan masa yang sangat panjang. Even untuk di BKS sendiri pun dia memerlukan masa sebanyak 2 tahun. Lama. 2 tahun. 2 tahun. So bukan sesuatu yang mudah. Sama juga di Selangor, kami sentiasa usahakan macam mana kami boleh berkolaborasi dengan mereka, dan banyak inisiatif yang kita lakukan supaya kita boleh bekerjasama dengan mereka. Disebabkan pertama sekali adalah
kami Jom Pakir adalah sebuah syarikat yang ditubuhkan dan juga beroperasi di negeri Selangor sendiri, ya. Sepatutnya kita diberi keutamaan lah, ya, untuk bekerjasama dengan ataupun untuk melancarkan perkhidmatan di Selangor. Dan kita juga telah banyak menyertai beberapa program bersama delegasi-delegasi dari Selangor, seperti contohnya kita pernah pergi di Smart City exhibition di Barcelona tahun 2018, ya. Kita juga baru ni tahun lepas kita juga telah menyertai SAP Selangor Assistant Program, ya. Dan juga satu lawatan ke Silicon Valley, ya, bersama-sama juga dengan delegate Selangor, dan alhamdulillah ia membuahkan, saya rasa aktiviti yang kita jalankan ni insya-Allah membuahkan hasil, ya, yang kita tengah usahakan sekarang ni. Dan kita jangkakan kalau tiada ada arah bintang, mungkin kita boleh memasuki Selangor dalam tahun ni lah, insya-Allah. So saya harapkan semua kita boleh sama-sama doa, especially dalam puasa ni, ya. Kita sentiasa usahakan, ya. Kita sentiasa usahakan banyak aktiviti yang kita usahakan untuk kita masuk di Selangor, ya. Dan bukan saja di Selangor, kita juga kalau ikut perancangan kita sebelum PKP, ya, sebelum PKP berlaku, kita sepatutnya kita akan lancarkan 5 PBT yang baru, ya. Bermula dari bulan April yang lalu, ya. So kita ada beberapa PBT yang kita telah engage dan dah bersetuju untuk melancarkan perkhidmatan ini, dan menunggu masa lah. Dan insya-Allah pada 1 bulan 6 nanti kita akan lancarkan perkhidmatan kita di Majlis Daerah Tanah Merah di Kelantan lah. Dan kita akan ikuti dengan tempat-tempat lain, insya-Allah. Okay. Do you pick and choose, macam kata kalau tempat tu macam tak banyak kereta, tak payah masuk lah, kita masuk tempat yang nampak macam semak je ke macam mana? Okey, itu satu soalan yang bagus, ya. Sebab ada kita nak pilih-pilih kita tidak kan. Maksudnya adakah kita ni nak ambil yang tempat yang best-best saja, yang revenue tinggi, yang kecil-kecil kita buang. Okey, objektif kita sebenarnya adalah pertama sekali macam saya kata tadi, kita nak buat perkhidmatan Jom Parkir ni boleh digunakan di seluruh Malaysia. Jadi maknanya kita nak cover PBT yang kecil sehinggalah PBT yang besar. Even sebenarnya solution yang kita buat ni sebenarnya banyak membantu PBT yang kecil. Sebabnya bila mereka nak implement servis ni ataupun perkhidmatan ni, mereka tidak menggunakan kos. Jadi zero cost to them. Jadi dan ini sangat sesuai untuk PBT yang kecil, sebabnya mereka harus bila kita nak implement sesuatu projek, mereka harus mendapatkan bajet, ya. Dan bajet ni maknanya kalau kita plan untuk buat satu projek, mungkin kita apply bajet pada tahun ini untuk diluluskan tahun depan. Jadi macam kita tidak perlukan benda tersebut lah. Dan yang keduanya adalah kita ingin menyahut cabaran kerajaan untuk melaksanakan cashless solution, ya. Ini salah satu cara yang kita nak galakkan pengguna untuk menggunakan cashless solution, sebab mereka beranggapan sebelum ni pakai ni harus menggunakan cash, ya. Sama ada pergi mesin atau sebagainya dengan cash, tapi kita menggunakan aplikasi mobile ni, maka cashless solution dapat dilaksanakan. Dan juga ini kita dapat juga membantu kerajaan untuk buat awareness, ya. Sebab kita pergi kepada pengguna-pengguna tersebut, seperti contohnya bila kita nak buat setiap pelancaran, kita akan pergi ke site, kita akan buat awareness, kita akan beri penerangan kepada pengguna di sana macam nak gunakan perkhidmatan ni, cara dia macam mana dan sebagainya, ya. Ini membantu. Dan mereka kebanyakan mereka dapat menerima, ya, sebab mereka kata benda ni senang, memudahkan, ya. Jadi itu adalah salah satu key point of the services ataupun produk yang kita nak buat adalah sama ada produk tersebut adalah vitamin ataupun painkiller, ya. Sebab kalau setakat vitamin ni orang kata macam okey pun okeylah, tak ada pun okey, tak ada pun okey kan. Tapi kalau kita kata painkiller, kalau kita katakan kalau you tak install app ni nanti bila you dah parking kereta dah 200-300 meter dah jauh, lepas tu you ada meeting. Dalam masa meeting you masa nak kena extend, takkan you nak lari ke kereta kan, dengan panas sebagainya. So dia boleh guna apps, dia boleh extend dengan apps tersebut lah. Jadi ini memudahkan mereka menggunakan perkhidmatan tu, dan mereka suka pakai, ya, dan mereka sentiasa akan pakai perkhidmatan tersebut lah sehingga ke hari ni lah, ya.
Sebab saya pernah lah zaman dulu kan kita pernah approach PBT untuk SMS parking masa tu. Jadi PBT tu dah bercerita kat kami sebenarnya duit dia lebih banyak datang daripada menyaman orang. Satu. Dan satu lagi, orang-orang yang bekerja ni semua risau kalau dah ada sistem macam ni kita tak boleh kerja. So pernah ke jom parking menghadapi masalah macam tu? Oh yes, pernah. Actually banyak, ramai. Terutamanya di pihak penguasa. Ini salah satu salah faham yang timbul di pihak penguasa. Mereka merasakan bahawa bila sistem ni dah ada nanti mereka tak ada kerja. Mereka tidak kerja. Sebenarnya salah. Itu tak betul. Sebenarnya apa yang kita buat pada ketika inilah kita membantu pihak PBT tersebut untuk dua benda. Satu, untuk mengurangkan kos operasi mereka. Disebabkan oleh bila mereka menggunakan secara manual, kos mereka terpaksa banyak. Banyak maksudnya contohnya mungkin kos dari segi menggunakan tenaga kerja yang ramai, yang di lapangan. Yang keduanya mungkin mereka menggunakan ejen-ejen yang mereka terpaksa berikan komisen yang tinggi dan sebagainya. Tapi menggunakan perkhidmatan kita ni tidak ada kos. Tidak ada kos yang mereka harus keluarkan upfront. Malahan mereka mendapatkan tambahan pendapatan. Ini telah dibuktikan sebanyak daripada permulaan DBKL sendiri, dan boleh dikatakan setiap local council yang kita masuk, mereka pendapatan mereka bertambah menggunakan sistem lama dan sistem baru. Boleh kata street parking bangunan dan juga dalam bangunan, termasuk dalam bangunan. Kita ada satu case study juga. Seperti contohnya di KTM parking di Keluang. Sebelum menggunakan sistem kita dan selepas menggunakan John Valley Service, collection mereka meningkat. Jadi mereka suka, dan keduanya mereka dapat melihat transaksi tersebut secara jelas. Contohnya collection hari berapa, semalam berapa dan sebagainya. Dan ini dapat membantu mereka untuk membuat study dari segi analisa macam mana mereka boleh memperbaiki perkhidmatan mereka akan datang, ataupun jika mereka membuat sesuatu aktiviti, promosi sebagainya, adakah meningkat. Jadi mereka boleh manager terus tanpa menggunakan macam assumption. Ini antara benda-benda kelebihan menggunakan sistem ni. Dan ini antara benda-benda yang kita buat penerangan pada PBT tersebut. Sebenarnya tidak. Sebenarnya dengan menggunakan sistem ni adalah mereka memudahkan penguasa tersebut menjalankan tugas mereka. Sebab sebelum ni mereka mengungut katakan kena berada lama di lapangan, lepas tu KPI tak banyak sebab menggunakan banyak manual kan, maknanya tulis tangan manual jadi nak kertas tu, jadi mereka menggunakan masa yang panjang. Tapi menggunakan sistem baru ni, mereka still ke lapangan tapi mereka menggunakan masa yang pendek untuk buat sesuatu transaksi tersebut. Contohnya untuk melakukan compound. Of course pada kita lebih kepada awareness daripada kita nak collect daripada compound. Sebenarnya kita nak menggalakkan pengguna, kita nak bagi awareness, mengatakan you sebagai pengguna, you kena bayar parking, bukannya untuk compound lah. Sebab kita rasakan pembayar parking itu bila mudah, mereka akan bayar. Sebab rata-rata kita dapat pandangan daripada pengguna, mereka kata bukan masalah mereka tak nak bayar parking, tapi masalah untuk membuat pembayaran tersebut. Seperti contoh nak kena beli kupon dan sebagainya. Jadi sesuatu yang tidak mesra pengguna. Dan dengan adanya sistem ni, mereka dapat menerima baik dan mereka sentiasa menggunakan perkhidmatan ni, dan mereka banyak pengguna-pengguna kita yang bertanya bila kita boleh cover the whole Malaysia. Ramai. Dan insyaAllah kita usahakan, insyaAllah tahun ni kita akan dapat beberapa site yang berapa negeri yang kita akan spend lah, insyaAllah. Okay, so ada lagi soalan yang telah keluar daripada banyak-banyak accelerator yang you attend kan. So of course every accelerator ada dia punya own uniqueness dan dia punya own key factor. So daripada banyak-banyak ni, yang mana yang you rasa that you would recommend to everyone? Okay, soalan yang tough. Defending the accelerators, yes. Soalan yang tough lah sebabnya. Okay, bagi saya sendiri ataupun bagi kami rasakan setiap accelerator program itu mempunyai kelebihan masing-masing. Dan of course tujuan mereka pun berbeza-beza lah. So seperti contohnya ada accelerator program yang dibuat supaya lepas saja program tersebut berlalu atau masa program itu berlangsung, kita boleh berkolaborasi dengan
sister company mereka ataupun contohnya di jabatan-jabatan lain within ekosistem. Maksudnya kita bukan saja menerima knowledge tapi juga kita ada potential untuk berkolaborasi dengan mereka. Seperti contohnya kita juga baru submit satu application accelerator program daripada Korea iaitu Hyundai Motor Group, iaitu dipanggil 01 accelerator program lah. Dan accelerator program ni melibatkan Hyundai sendiri. Jadi maknanya ini salah satu benda yang kita boleh buat. Selain kita melalui proses tersebut, pembelajaran tersebut, kita juga dapat mengakses dari segi sistem mereka, dari segi features mereka yang mungkin orang lain tak dapat. Ya? Ini satu kelebihan yang kita boleh timba ilmu. Dan juga ada juga certain accelerator program yang mereka laksanakan. Di akhir program tersebut kita akan dapat seperti contohnya siapa yang terbaik mungkin dapat pergi buat lawatan seperti contohnya, ya. Seperti contohnya lawatan ke luar negara, mungkin pergi ke Alibaba seperti contohnya, melihat macam mana mereka bekerja, mungkin pergi ke unicorn yang lain seperti contohnya mungkin Gojek dan sebagainya, macam mana mereka mengusahakan syarikat mereka, ya. Dan ini juga antara benda tambahan yang kita boleh dapat dari mulai program tersebut lah, ya. Jadi pada saya setiap program tersebut mempunyai kelebihan masing-masing dan kalau ada peluang, kalau ada masa, boleh cuba semua, ya. Sebab macam kami cuba semua sebab kami nak tahu kelebihan masing-masing ataupun perbezaan masing-masing. Tapi of course masalah yang kita hadapi adalah komitmen, ya. Sebabnya bila kita berada dalam satu program ni, kita kena banyak fokuskan masa kita dalam accelerator tersebut. Dan kadang-kadang kita tidak dapat lari dari untuk melaksanakan aktiviti harian kita. Contohnya bisnes kena berjalan juga, ya. Especially kalau kita jenis yang single entrepreneur dan sebagainya, sangat sukarlah. Tapi kami alhamdulillah kami bagi kerja, maknanya kalau saya attend the program, mungkin tim lain akan berada office dan sebagainya. So itu cara kita bekerja lah, kita bekerjasama dalam satu teamwork lah. Okay, so saya sendiri masih hendak mengetahui, so kalau kita masuk dalam another country lah kan, kita dah what is the first step you buat? Macam ni you cari the partner tu, kiranya partner yang memang bergiat dalam bidang macam katalah parking, correct? So macam mana kita tahu sama ada partner tu reliable ke tak? Adakah anda menggunakan matrik ke? Adakah anda, macam mana nak tahu whether that person is reputable to work with as a partner? Okay, ni soalan yang bagus ni. Sebab yalah, macam mana kita nak tahu kan? Kita pun tak kenal orang kat sana kan? Okay, macam kami sendiri, kami bernasib baik disebabkan oleh kami bekerjasama dengan partner kita di sini, di Malaysia. Ya, maksudnya mereka ni adalah telah terlibat di dalam industri parkir ni pada sekian lama, contohnya ada sampai 10-20 tahun parkir ni, dan mereka mempunyai akses, ya. Dan apa yang kami buat adalah kami utilize dia orang ni. Mana utilize them, kita menggunakan mereka, kita partner dengan mereka, okay, minta mereka bawa kita ke luar negara. Yeah. Dan kita minta mereka memperkenalkan kami kepada partner-partner di luar negara. Dan itulah yang kami laksanakan sehingga ke hari ini. So dengan cara ini kita telah pergi ke beberapa negara. Contohnya kita dah pergi pada Saudi Arabia, kita dah pergi kepada Sri Lanka, Bangladesh, Thailand, ya. So sebenarnya Thailand sepatutnya kita launch tahun ni, tapi because of lepas election, jadi insyaAllah kita akan cuba semula lagi. Filipina, Laos, Indonesia. Jadi kita tak pergi sendiri, kita menggunakan partner kita yang bawa kita. Dan bila partner kita bawa kita, mereka lebih banyak tahu tentang partner di sebelah sana. Seperti contohnya partner di Sri Lanka, sebab mereka telah berurusan dengan mereka pada sekian lama, mereka tahu okay, partner ni reliable contohnya, yang kita boleh berkolaborasi dengan mereka. So itu yang kita buat. Partner ni daripada mana? Daripada Malaysia ke ataupun seorang partner that is helping you go out? Malaysia ada partner Malaysia. Ya, mereka telah terlibat dalam industri parkir ni pada sekian lama, dan masa mereka terlibat tu mereka ada dah dapat akses ataupun kenal partner-partner di luar negara. Jadi kita menggunakan mereka ini, dan mereka ni macam menjadi duta kita lah yang akan introduce kita ke luar negara lah. Dengan cara ini kita dapat jumpa kepada partner yang betul pertama sekali, dan yang keduanya kita dapat menyebabkan kos. Disebabkan kalau kita sendiri nak pergi, mungkin kita akan approach banyak benda. Kita jumpa department ni, dan kita akan banyak mengambilkan masa dan juga wang di sana. Dengan cara ini kita dapat menyebabkan kos tersebut. Dan yang seterusnya adalah
Sebab mereka ni ada the player kat sana dan mereka tahu ekosistem dekat sana macam mana, dari segi government kat sana macam mana. Jadi dengan cara itu lagi bagus kita collaborate dengan mereka, ya. Dan bila kita collaborate dengan mereka di sana, kita dapat kurangkan kos, ya. Bayangkan kalau kita nak replicate the whole team dekat Malaysia nak pergi ke sana, ya. Kita menggunakan kos yang besar dan tak tentu lagi kita boleh survive, ya. Jadi dengan cara startup ni kita harus menggunakan setiap sen yang kita ada sebaik mungkin lah, supaya kita boleh maksimiskan penggunaannya dan kita boleh dapat berkembang dengan cepat lah. Okay, so I have just one final question for you. So I heard that recently you all dah dapat VC funding, ya? So apakah hidup sebelum dan selepas VC? Yeah. Oh, ini soalan cukup mas ni, soalan cukup mas, ya. Okay, jadi pada startup, saya ada tengok, ada daripada banyak study kita tengok, kebanyakan startup fail ni ada beberapa sebab, ya, dari segi marketnya, dari segi funding, dari segi team, right team tak ada right team, dari segi pricingnya, sebab mungkin pricing kita salah sebagainya. So ada 5 punca utama lah kenapa startup itu fail ataupun gagal, ya. Dan salah satunya adalah funding, ya. Dan kita sendiri di John Perkins sendiri kita memerlukan funding, ya. Sebab funding ni akan membantu kita untuk pergi ke the next level, ya. Seperti contohnya mungkin daripada seed nak pergi ke series A dan sebagainya, dan mungkin dari segi contohnya mungkin daripada 1 local council nak pergi ke 10 local council, kita memerlukan kos yang besar. Macam kami, kos yang besar kami adalah dari segi team members, ya. Kita harus ada team members yang untuk jaga sistem finance dan sebagainya, kita perlu sistem yang kukuh, kita memerlukan VC, ya. Dan of course bila kita dah dapat VC, kita kena ada paradigm shift jugalah. Maksudnya kalau dulu mungkin decision kita internally saja, maknanya apa-apa decision kita buat sendiri, macam management meeting kita decide terus. Tapi bila kita ada VC, kita tak boleh ketepikan mereka, sebab kita kena kita perlu serve mereka, sebabkan mereka percaya untuk invest ke dalam syarikat kita, dan kita kena buktikan yang kita boleh bagi balik pada mereka. Maksudnya kenapa VC invest? VC invest cuma satu je. Mereka memerlukan keuntungan ataupun profit, ya. Mereka nak, contohnya kalau dalam 5 tahun, lepas 5 tahun, kalau dulu invest RM1, lepas 5 tahun mungkin dia nak RM1,000 contohnya setiap yang dia dikeluarkan contohnya. Jadi kita harus bantu mereka, dan ada ketika-ketikanya kita mempunyai masa-masa yang tough time juga untuk convincekan. Kadang-kadang kita ada strategi kita sendiri dan VC mungkin ada strategi kita sendiri, ya. Dan jadi kita harus mencari jalan tengah supaya setiap benda tersebut dapat dicapai, ya. Itu antara benda yang kita buat. Dan sebenarnya apa yang kita perlukan juga dari VC adalah kadang-kadang kita perlukan bukan sahaja duit ataupun funding saja, tapi kita perlukan a strategic VC. Maksudnya strategi VC ni, VC tersebut boleh membawa kita ke next level. Contohnya mungkin kalau daripada seed kepada seed A, B, C, at least kita ada. Contohnya apa exit strategi kita? Kebanyakan exit strategi kita ada 2 saja, sama ada being quiet, M&A, ataupun IPO. Okay? So dan of course being VC, mereka kena tahu apa hala tuju kita, ya? Dan mereka akan membantu kita ke hala tuju kita, mana kita nak capai lah, ya? Dan cara contohnya mungkin cara-caranya adalah strategic collaboration. Ini mereka membuka pintu pada peluang-peluang yang lain, contohnya kan, ke luar negara dan sebagainya. Ini salah satu yang kita perlukan, dan kita harus seimbangkan, ya. Maksudnya dari segi tanpa VC dan juga VC, ya. Sebab kita faham bahawa pelaburan mereka kena jaga pelaburan mereka supaya pelaburan mereka harus membawa keuntungan, ya. Dan kita juga dalam masa sama kita akan cuba untuk mengembangkan perkhidmatan kita supaya kita berada di satu tahap yang lebih tinggi berbanding sebelum lah. So ini antara balance yang kita kena buat lah. Okay, so thank you very much Nasir. It was really good to talk to you today, and saya ucapkan tahniah lah kepada John Perkins yang masih bertahan dan akan berkembang. Dan nanti kalau kita pergi ke negara-negara macam Bangladesh macam kita tak perlu pakai duit lagi kan, pakai je pakai je. Okay, so dan dengan ini kita akhiri sesi kali ini, dan jangan lupa bersama kami esok. Esok adalah series terakhir
di mana kita akan berjumpa dengan engineer Aziz Ismail, who will talk about how to digitalize your business during COVID-19. So kita juga akan berjumpa dengan Datuk Wei Chuan Beng yang akan menutup sesi ini. So besok kita bersama dengan Engineer Aziz dengan Dino, our President of NEF. So dengan itu kita ucapkan terima kasih banyak-banyak dan selamat selamat tengah hari kepada semua. Thank you.